Putrajaya, pusat pentadbiran Kerajaan Persekutuan Malaysia. Sebuah bandar raya moden yang menerapkan konsep bandar raya di dalam taman. Seni bina landskap dan bangunannya unik serta mengagumkan. Sisiran tasik yang mendamaikan dan pelbagai taman di Putrajaya yang cukup indah lagi menarik untuk dilawati. Rugi rasanya jika anda ke Putrajaya dan tidak melawat ke taman-taman Putrajaya yang mempunyai pelbagai aktiviti menarik untuk dijelajahi bersama rakan-rakan atau bersama keluarga. Pelbagai aktiviti riadah tersedia untuk anda di sini. Taman Botani merupakan taman utama di Putrajaya yang tersenarai di dalam buku Paradise, Found Journey Through Nobel Garden of Asia dan Parks of Putrajaya, A Living Heritage. Taman ini merupakan sanktuari kepada lebih 700 spesies tumbuhan daripada benua-benua yang berbeza di dunia. Selain berfungsi sebagai habitat buat flora dan fauna, ia juga menyediakan pelbagai informasi dan pendidikan mengenai dunia tumbuh-tumbuhan untuk dipelajari dan dihargai. Berkunjung ke taman ini pastinya memberikan pengalaman yang istimewa. Terdapat 13 buah taman tema seperti tumbuhan koleksi Afrika, tumbuhan koleksi Asia Pasifik, tumbuhan koleksi Amerika Tropika, denai Heliconia, teduhan ara dan pelbagai koleksi lain. Anda akan disambut oleh lekapan daun pelbagai spesies ketika melangkah ke pusat interpretif pelawat. Mata akan tertumpu kepada model palma daun payung yang merupakan logo bagi Taman Botani. Terdapat juga aktiviti pendidikan, kedai cenderamata dan kafeteria di sini. Mulakan lawatan ke dalam taman melalui titian kanopi sepanjang 170 meter. Di kiri kanan laluan terdapat koleksi pokok hutan hujan tropika dan koleksi paku pakis. Tahukah anda, paku pakis telah wujud sejak 200 juta tahun dahulu? Meneruskan langkah, anda akan temui deretan Heliconia pelbagai bentuk dan warna. Di Taman Pepanjat, anda akan teruja dengan pelbagai koleksi tumbuhan menjalar yang mengeluarkan aroma seperti pokok bunga kesidang, akar dani dan garlic vine. Tahukah anda, garlic vine mengeluarkan aroma bawang putih pada setiap bahagian pokoknya? Himpunan pelbagai jenis palma seperti palma daun payung, kelapa sawit dan palas duri juga ditanam di sini. Jangan lupa singgah ke Taman Suria melihat tumbuhan yang hidup sejak zaman primitif seperti sikas, damar minyak dan podocarpus. Di taman ini juga terdapat tapak semayan sebagai bank tumbuhan yang bertujuan membiakkan bakal pokok yang jarang ditemui. Ia turut menyimpan koleksi herbarium. Akhiri lawatan anda di Astaka, Morocco,
bangunan hasil seni Bina Moorish yang bermotifkan geometri yang diinspirasikan dari beberapa bahagian negara Maghribi. Lawatan ke Taman Botani ini pastinya menjadi memori terindah anda. Taman Wetland Putrajaya terletak di Precinct 13. Tarikan utama di taman ini ialah wetland buatan manusia yang pertama di Malaysia dan terbesar di Tropika. Wetland Putrajaya memainkan peranan yang amat penting dalam proses pemeliharaan ekosistem di Putrajaya. Tumbuhan di dalam wetland bertindak sebagai sistem penapisan semula jadi bagi air yang dialirkan dari Sungai Chuao, Sungai Bisa dan tiga anak sungai lain sebelum masuk ke Tasik Putrajaya. Melalui gerbang kayu yang unik, anda akan menemui kaunter informasi yang menempatkan pelbagai maklumat mengenai Taman Wetland. Mulakan lawatan dengan menaiki menara pandang jauh. Anda dapat melihat panorama indah Taman Wetland. Meneruskan perjalanan melalui denai hutan, anda dapat melihat dengan lebih dekat flora fauna yang terdapat di sini. Antaranya tumbuhan rawang seperti rumput kercut, rumput gedabung, rumput mensiang yang bertindak sebagai penapis air. Rumput rawang ini ditanam di dalam 24 sel wetland. Tahukah anda, setengah daripada spesies ini berupaya menyerap toksin dan menukarkan kepada bentuk lain lebih mesra alam. Taman ini juga dihuni oleh haiwan akuatik dan unggas seperti bangau kecil, pucung keladi, pucung serandau, ruak-ruak dan serangga air. Jangan lupa berkunjung juga ke kolam flamingo dan tasik angsa. Bersantai bersama keluarga sambil menjalankan pelbagai aktiviti menarik di taman ini. Anda boleh memilih untuk menaiki basikal, tram, berkanu, berkayak, memancing, menikmati barbecue, malahan berkhemah bersama. Taman ini juga sesuai sebagai lokasi menjalankan aktiviti sukaneka, keraian dan hari keluarga. Jangan lepaskan peluang melakukan aktiviti pendidikan seperti mengenali tumbuhan rawang, ekosistem wetland, burung, unggas dan serangga menerusi modul pendidikan atau pusat penghayatan alam. Seketika berada di Taman Warisan Pertanian pasti mengimbau suasana kedamaian seperti berada di sebuah dusun. Deretan pokok teh di lereng bukit akan menyambut ketibaan anda. Taman ini memiliki warisan tidak ternilai kepada generasi kini. Ia bagaikan muzium tumbuhan hidup. Mempamerkan tanaman pertanian komersial yang menyumbang kepada ekonomi negara. Melalui lawatan di taman seluas 35 ekar ini, anda akan dapat memahami peranan serta kepentingan pertanian di Malaysia. Anda boleh memilih berjalan kaki atau menaiki tram.
Taman ini memiliki keistimewaan tersendiri kerana ia menyimpan lebih 71 klon getah asal ladang perang besar sebelum kewujudan Putrajaya. Mengikut sejarah, ladang getah ini merupakan pusat penyelidikan bagi klon-klon getah terpilih. Di taman ini, anda boleh melihat demonstrasi pemprosesan getah dari menoreh, membekukan latex, membuat getah keping hinggalah mengeringkan di rumah asap. Anda boleh mencuba sendiri aktiviti ini dengan bantuan fasilitator taman. Menjelajahi kawasan dusun, anda akan temui pelbagai jenis pokok buah-buahan dan rempah ratus. Kenali herba seperti tongkat ali, mas cotek, misai kucing, jarum tujuh bilah dan rempah serbaguna. Lihatlah buah-buahan bermusim dan tidak bermusim seperti rambutan, durian, cempedak, ciku dan nangka. Anda kenal buah nadir? Contoh buah nadir adalah buah nam-nam, mentega dan pulasan. Lepaskan lelah sebentar di pelantar pemandangan sambil menikmati panorama Putrajaya. Aktiviti kerayaan dan sambutan hari keluarga boleh dijalankan di sini. Selain itu, taman ini juga turut menyediakan pelbagai aktiviti pendidikan dan rekreasi seperti mengenali pokok daripada biji benih, kenali jenis tanah, menanam pokok dan bermain permainan tradisional. Lawatan berpandu turut disediakan. Akhiri lawatan anda dengan singgah di penangga atau warisan sate. Jus buah-buahan dan pelbagai makanan tradisional sedia untuk dinikmati dengan harga berpatutan. Setelah seharian anda berada di Taman-Taman Putrajaya, menikmati keindahan alam semula jadi dan hasil seni bina manusia, sudah tentunya timbul perasaan sayang kepada alam sekitar. Bersama-samalah kita menjaga khazanah alam yang tidak ternilai ini.